saya dah kira adik perlu buat supaya sebelum test PPG ni ya. Sehari sebelum test PPG kau adik buat apa? Dah rehearsal lah. Kemari buat latihan lah. Tu tengah kali relax ah. Nasi dia mas diu relax. Tik solo tik HPG. Relax. Dari sini relax. Ayo ayo. Tu ikut ni solo. Oh! G! G! L! L! E! E! Gulu gulu. Siapa nak buat test HPG betul ataupun kata bolehlah pakak mari ke Nasro. InsyaAllah pakak boleh lulus dah. Masa terbaik.